Mantap. Wow. Kena lagi guys. Nanti ini biarlah sampai petang sudah ni. Kau tengok pek anak-anak tamu banyak tu, anak dia tu tamu banyak gila so tadi. MJ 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 Black bear, black bear. Mantap, mantap. Mantap eh, baik. Solid. Boleh tak? Boleh. Sikit je mak. Ya Allah, Akbar. Oi, pini eh. Aku pun kena kerapu sebelum ni begini. Yes. Cakap. Where are you? Oh, sangkut balik. Oh. Plastik. Welcome to the club, Cukai. Putus terus. Ya Rabbi. Astagfirullah. Putus terus, Yud. Dengan lidah aku dengan ni sekarang dia pergi. Lemahlah aku macam ni. Putus saja.
Kau buka apa, kau top-top bas ni. Grip. Grip, grip, grip. Alhamdulillah, ya Allah. Yes! Haa! Tak cakap, dia gila ada tekan. Ni lah tak ada, dia putuskan aku punya. Dapat pergi tak? Tak ada. Itu tak ada. Apa? Ha. Alhamdulillah, ya Allah. Oh, mantap. Oh, kau. Woohoo! Mata ni macam cakap. Haa. Ke dalam. Oi, gila siapa dia punya ambil. Nyuruk kau-kau ke tengok tali aku. Kejap je. 50. Hei. Yes, yes! Gambar, gambar lagi. Gambar lagi. Hei. Tunggu rumah bakar dulu. Ya Allah. Terima kasih. Akhirnya. Dia tak bagi aku dibuli. Selamat aku ikat. Mana pula ni? Sini sebenarnya. Oh, okey. Satu, dua. Ya. Sini sikit. Ke sini, ah, bukan. Ikannya ke sini sikit. Fokus ikan. Okay. Wow. Cuba main spinning, guys. Sedap. Raja dia. Tengok ada tak. Mana tahu dia nak pakai spinning ke tak. Saya tak umpan ni, comel je. Dari MG Saiz Sofos ke sana. Pam, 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 relax, relax. Siakap eh. Layan, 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 layan. Kejap, kejap, kejap. Aku datang. Ya, ya. Ya, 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 ya. Oh, pandai mancing. Jangan bagi dia lompat sangat. Terik kan ke tepi. Okey, solid dah. Ya Allah, masuk ni pula. Alhamdulillah. Dia diam eh. Dia diam eh. Gini. Aduh. Pegang. Getal tu. Aduh. Dia ambil. Pum. Eh, jangan lari. Mantap. Ada. First time eh? Ha. Oh. Kena karun eh? Kena karun. Ketak guys. Memang ketak guys. Weh, sabarlah Pik. Kau daripada tadi ke? Hati kejar ikan orang. Alhamdulillah guys. Ikan kuning. Fuuuuy. Terima kasih. Mantap eh? Igil eh? Igil. Tak hayul guys. Tak boleh berdiri. Okay. Mantap eh? Mantap. Nice. Mantap. Okay, okay, jom, jom. Lauk, guys. Lauk, lauk. Hui. Penat, guys. Memang penat. Lari you daripada sana. Macam kena dengan MJ guys. Alhamdulillah. Alhamdulillah MJ makan giwang guys.
Bismillahirrahmanirrahim. Tolong, tolong, tolong ambil grip. Grip, grip aku. Dekat kocik. Nak tarik mana? Ambil grip aku. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Yeay. Oi, terlepas. Alhamdulillah. Tuh. Ya, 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 ya. Yeay. Bas. Oi, kin. Alhamdulillah, guys. Dapat juga, alhamdulillah. Aku guys kecil je dah dalam tali 20 pound. Hei kamu, apa? Oi, macam. Aduh. Hei kamu. Sana, sana. 15 minutes later. Guys. Straight off, straight off. Sangkut pula grip ni. Alhamdulillah. Try off pula tu. Alhamdulillah lah guys. Oh tu. Ambil dewan ni. Aduh dia tekan ni. Alhamdulillah. Solid lah. Ui, betali harus begini tali. Satu di sini. Sikit je tu. Satu kat mata guys. Macam mana dia sangkut kat mata. Sikit je. Kangkang lah weh. Hey, kau tengok guys. Kangkang lah tu. Bahaya tak bahaya lah. Pakai treble hook yang original tak tukar. So, alhamdulillah. Diam ikan. Saiz-saiz cakap. Ni saiz setiap makan. Saya keluarga. Dia orang semua kat sana tu. Aku je lari seorang kat sini. Kena, kena lagi guys. Oh!